Oh, oke. Okay. Ya. Okay, so orbital overlap kita dah cover tadi petang, nanti malam ni kita lukis drawing tu. So macam kita dah explain tadi, ada five type of hybridization. So ada SP, SP2, SP2, SP3, SP3D, SP3D2. Okay, so malam ni kita lukis orbital overlap tu. Okay, untuk example setiap ni lah. Okay, illustrate the hybridization of the central atom. So, soalan selalunya akan tanya untuk central atom sahaja. Okay, sebab ini dalam syllabus, dia mention untuk show hybridization of central atom. So, yang ni yang petang tadi tu, definition of hybridization. So, kita just go through ni. Definition. So, this one ialah okay, mixing of two pure orbital. So, ini pure s orbital and pure p orbital. So, mixing two orbital, kita akan dapat two sorry, kita akan dapat hybrid orbital. So, hybrid orbital, okay, shape of hybrid orbital totally different with the original orbital. Okay, so macam tadi tu kita ada cat warna biru dengan cat warna merah. So, kita akan dapat mixing dia ialah purple. So, yang colour purple tu totally different dengan colour yang asal. Okay, then kita ada number of hybrid orbital equal to the number of pure orbital. So, pure orbital ada dua. So, hybrid orbital yang akan form pun sama dua. Okay, then ada three type of overlapping. And sorry, two, ni apa ni, dua. Hybrid orbital with pure orbital. Actually ada tiga ni. Hybrid dengan pure orbital. Satu lagi, hybrid dengan hybrid. And another one, pure and pure orbital. So ada tiga overlapping yang akan form covalent bond. Okay, so ini pun kita dah cover. So this five type of hybridization, okay, equivalent dengan five basic molecular shape. So linear until octahedral. So, ini pun kita dah cover. Type of hybridization on central atom, kita akan count number of lone pair and number of sigma bond. Sigma bond meaning in each bonding, single, double or triple, kita count as one. Because dalam setiap ni hanya ada satu sigma bond. Madam, apa lagi tu tadi? Hybrid and pure. Apa? Ya. Yeah. Pure. Apa tiga tu? Pure and pure. Pure and pure. Yang ni kan? Oh. This one ada okay. Hybrid and hybrid. Hybrid HYB, hybrid and pure. Another one, pure and pure. Okay, nanti dalam lukisan kita akan jumpa ni, tiga-tiga jenis ni. Okay, thank you. Okay. Okay, so hybridization process ini untuk no lone pair, meaning yang basic molecular shape yang lima tu. Okay, kemudian yang central atom with one or more lone pair yang bukan basic molecular shape, kemudian yang ada multiple bond. Okay, so ini kita pun dah tunjuk tadi yang step untuk describe hybridization process. So we start with drawing the correct, the most plausible Lewis structure. Then from Lewis structure, kita boleh count number of sigma and number of lone pair on central atom. Then kita boleh determine type of hybridization. Okay, after predict the molecular geometry, so actually this molecular geometry kita akan guna untuk drawing. So kalau dia bent, drawing kita pun mesti dalam bent. Then number four, okay, ni mulalah process of hybridization process. We start with ground state, then excited state, okay, process,
Okay, then the last one ialah hybridized state. So ini mungkin tak nampak lagi, so kita pergi untuk the first one. So SP hybridization meaning mix how many s orbital? 1 s orbital. One s orbital with 1 p orbital. 1 p orbital. With 1 p orbital. Betul. Okay, mix 1s with 1 p orbital. So original orbital ataupun pure orbital, kita ada 2 orbital, orbital s and orbital p. So kita akan dapat new orbital, we call this orbital as hybrid orbital. So hybrid orbital ni pun ada 2. Okay, because original orbital ada 2, so dia pun akan form 2 hybrid orbital. Okay, dan kita tahu untuk SP hybridization shape-nya ialah linear. Okay, sama dengan basic molecular shape yang pertama tu, so angle is 180. Okay, so ini yang process of hybridization. So kita akan guna BeCl2 as an example. So kita describe process of hybridization for central atom, for beryllium. So kita ada beryllium, it start with ground state. Ground state meaning yang apa? Valence electron, valence shell. So beryllium period 2. Okay, so kita tahu beryllium group 2, so ada 2 valence electron. So ground state kita tulis Lucas orbital diagram as 2s2. Okay, now the second step ialah excited state. So apa tujuan excited state? Okay, supaya beryllium boleh bonded kepada Cl. So kita tahu beryllium ada 2 valence electron. So dia perlu share dengan 2 Cl. So untuk dia share elektron dengan Cl yang pertama dengan Cl yang kedua, elektron tu perlu jadikan dia unpair electron. So kalau dia dah macam ni, dia pair electron, ini kita panggil dia sebagai lone pair. Kalau dia dah macam satu pasang ni, so dia tak boleh share dengan another atom. So kita perlu second step, excite this pair electron. So macam mana kita excite? So kita tahu pada period 2, kita ada 2s and 2p. So this one ialah empty 2p orbital. Okay, so kita excite this electron pergi kepada sini. So jadilah second state, excited state. So di excited state kita ada 2 unpaired electron. So these 2 unpaired electron akan overlap dengan chlorine. So satu overlap dengan chlorine yang pertama, satu lagi akan overlap dengan chlorine yang kedua. Okay, sebelum kita overlap dengan terminal atom Cl, kita perlu hybridkan this 2 unpaired electron. Okay, hybrid meaning kamu ambil je mix dua ni. Mix s orbital with p orbital. So mix tu meaning kamu letak je orbital diagram of p ni sebelah s. So ini yang sudah mix. So after mix, kita mix satu s, ini s tadi dengan satu p. So nama hybrid orbital ni ialah sp hybrid orbital. So yang ni ada dua lagi yang empty tadi, dia remain as original orbital, namanya ialah 2p. Okay, sampai sini ada apa-apa mau tanya? Madam, saya tak faham excited state. Tak faham yang mana excited state? Ya. Apa tujuan kita excite? Itu kemaksud kamu? Sudah confused, madam. Confused macam mana? Saya tak faham macam mana 2p dapat satu elektron. Okay, originally how many valence electron of beryllium? 2 electron kan? This one. Okay, so ini tahu kan? Okay, so kalau dia dah dalam position macam ni, dalam bentuk pair, dia dah jadi pasang, dia boleh tak pergi bonded dengan another atom? Dia boleh tak buat bonding dengan another atom?
Tak boleh. Tidak. Sebab apa apa definition untuk covalent bond ni? Dia mesti apa? Share kan? So kalau kalau share elektron maksudnya beryllium bagi satu elektron, Cl bagi satu elektron kan? Tujuannya untuk dapatkan oktet dan untuk Cl, okay, yang ni beryllium apa incomplete kan? Okay, so tujuan sharing ni ialah untuk form bonding. Okay, kalau dia dalam macam ni, dia dalam dua elektron ni, dia tak boleh share. Dia tak boleh bagi elektron tu untuk share sebab dia dah jadi dua elektron ni actually ialah bonding. Satu bonding kan ada dua elektron kan? So untuk dia share dengan atom yang lain, dengan terminal atom tu, kita perlu excitekan elektron ni supaya dia jadi two unpaired electron. Actually yang warna merah ni come from this electron. Yang satu lagi ni dari sini. So satu sini stay, yang sini. Okay, yang merah ni datang dari sini. Selepas kita excite ni pergi sini, dia jadi unpaired electron. Lisa? Okay. Madam, yang dekat excited state tu madam, yang merah tu dia memang arrow dia pergi atas. Ya. Dia actually boleh. Actually memang yang ini arah dia bawah, tapi kalau kamu nak lukis dua-dua bawah boleh ataupun dua-dua atas pun boleh. Actually yang paling paling cantik dalam lukisan ni dua-dua atas lah kan. Actually dia datang dari sinilah sebenarnya. Betul. Sama juga. Ya. Yeah? Oh, madam, yang dia punya arrow ke atas tu untuk state yang elektron tu in excited state macam tu. Apa macam mana semula? Tak faham. Kan arrow dia pergi atas. So tu macam state yang elektron tu dalam excited state begitu. Mana elektron ni ialah elektron yang sama yang ini. Jadi kalau yang ini, okey saya tahu macam ni. Ini kamu kita stay dia arrow ni arah atas. Ini pun kamu cakap kenapa dia sini dia arah bawah, sini dia pergi atas. Itu maksud kamu. Okey. Sebenarnya kamu boleh juga nak buat dia arah bawah macam ni. Okay, kamu tak buat kamu letak macam ni. Pun boleh juga. Tapi dia tetap sama, dia ialah dua unpaired electron kan? Ya, madam. Tapi selalunya kita akan lukis dia sama arah. Kalau dua, kalau sini atas, yang ini pun dia akan jadi atas. Semua pun atas. Atas. Okey. Okey. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Hybrid ni tahu kan, hybrid ni kamu just mixkan dia. Yang ni S orbital mix dengan P orbital. Sebab tadi kita dah determine dari Lewis structure, dia ada dua single bond. So kalau dua single bond untuk beryllium ni, kita tahu single bond ni ialah sigma bond. Sigma, yang ni sigma. Untuk determine type of hybridization, kita akan count number of sigma plus number of lone pair. Okay, so now central atom tak ada lone pair. So dia hanya ada 2 sigma. So kalau 2, dia ialah S and P. So that's why kita mix 1S with 1P. Macam ni. Okay, dan nama state tu ialah SP. Equivalent dengan drawing Lewis structure kita tadi tu. Okay? Okay, madam. Okay, so sekarang ni beryllium ni ialah original orbital ataupun hybrid orbital. Original, pure orbital ataupun hybrid orbital. Hybrid. Ya, hybrid. Macam mana kita tahu? Sebab beryllium ni dah bertukar nama dia jadi sp orbital. Dia bukan lagi s orbital, bukan lagi p orbital. Jadi drawing untuk sp,
Dia bukan bentuk spherical, bukan bentuk dumbbell. Dia adalah mixing antara dumbbell dengan spherical. Macam tadi tu, balloon kecil ni. Macam tu. Okay, then kita perlu lukis dia punya overlapping. Okay, so tadi untuk CL, kita tak mix, kita tak hybridkan CL. So kita tahu CL ialah group 17, so group 17 in block. Group 17 group? P. Yeah, block P. So kalau block P, shape of orbitalnya? Dumbbell. Okay, so sp hybrid orbital of beryllium. Okay, beryllium ni sp. Okay, dia akan overlap dengan original orbital of p. So ini ialah hybridization between hybrid orbital and pure orbital. Okay, so cl stay dalam dumbbell. Okay, untuk beryllium dalam sp orbital. Okay, so bentuknya akan macam ni. Okay, so tempat overlapping tu. Okay, kita tahu tadi beryllium ada dua unpaired electron. So contohnya yang ini untuk beryllium. Ini pun daripada beryllium. So beryllium akan overlap dengan chlorine untuk form supaya chlorine akan jadi octet. Okay, dan beryllium exception kan, octet rule. Okay, so tempat overlapping ni kamu akan lukis electron, okay, pair of electron, electron pair. Kemudian label sigma, sigma. Okay, dalam loop, okay, dalam loop untuk beryllium, kamu akan tulis sp and sp. Okay, after drawing, kita akan tulis, kita akan brief explain untuk drawing ni. So, jenis hybridization, okay, type of hybridization, sp. So, basic molecular, basic geometry linear, basic geometry arrangement. Arrangement linear, molecular geometry pun linear, and angle is 180. So ini under explanation ataupun explanation lah, explanation. Okay, so saya just go through, kalau ada apa-apa nanti kamu interrupt je ya. Okay, so yang ni sp2 mix 1s with 2p. So for example, yang ni ialah p apa ni, px. Yang ni ialah py. So original orbital ada 3 original pure orbital, so kita akan dapat 3 hybrid orbital. So hybrid orbital ni namanya sp 2. Okay, so 3 sp 2 hybrid orbital. Okay, so sp 2 means ada 3. So kalau 3 dia ialah trigonal planar. So the angle is 120. Okay, example here ialah BF3. So according to periodic table, so boron group 13, so period 2, so ada 3 valence electron. So kita akan start explain process of hybridization with ground state of boron. So ground state of boron 2s2 2p1. Okay, so untuk actually kita perlu lukis restructure dulu. So BF3, BF3. Okay, so from Lewis structure, kita nampak boron ada 3 single bond, meaning 3 sigma. So kalau 3 sigma bond, okay, dia ialah sp2. Okay, meaning kita perlu hybrid 1s with 2p. So kita perlu ada 3 unpaired electron. Okay, 3 unpaired electron ni akan overlap dengan 3 fluorine.
So kalau ground state, kita hanya ada hanya ada one unpaired electron. So kalau ada one unpaired electron, dia hanya boleh overlap dengan one fluorine. Okay, so kita perlu excite electron from 2s kepada 2p. So after excite, kita akan dapat 3 unpaired electron. Okay, sampai step ni okay? Madam, boleh ulang lagi kah? Yang mana? Yang awal tadi? Madam, ada yang tidak dapat join, Madam. Tak dapat apa? Yang before dia excited. Dia dah faham. Tidak dapat join, Madam. Tak boleh join. Join. Kamu nampak ni slide ni? Nampak medium tapi boleh slow sikit kah medium? Slow cakap ke slow apa ni? Slow explanation. Terlampau cepat. Iya, kami macam medium boleh start dari before dia excited state tu kah? Iya, ground state, excited state, hybrid. Okay, okay. Sebenarnya kan, saya tak suka guna nota ni. Kejap ya. Nanti kita datang balik sini. Keep dulu. Macam ni. Kita ambil yang kosong, kita buat. Tambah slide. Okay. So. Macam ni. Okay, Madam. Okay, kita ada tadi apa? BF3. So, okay, first step mesti apa dulu? Lukis Lewis structure. Okay, so draw Lewis structure, BF3. So, boron 3 valence electron, fluorine 7 times 3, 21. So, total is 24. So, boron central atom. Bonded to 3F. So minus 6. Okay, dah. So ini Lewis structure untuk BF3. So daripada Lewis structure, kita boleh determine apa dulu? Hybridization. So hybridization, kita akan count number of lone pair. Okay, untuk determine hybridization, kita akan count number of lone pair and number of sigma bond on central atom. Okay, so sekarang ni ada berapa lone pair central atom? Tidak. No lone pair, berapa sigma? Tiga. Okay, 3 sigma. So okay, total is 3. So kalau 3 meaning dia ialah hybridization jenis yang mana satu? SP2. Yes, SP2. S1, P2. Jadi 2 tambah 1 jadilah 3. So SP2. So kita tahu SP2 according to basic molecular shape, dia ialah shape-nya triangular. Yang tiga tu trigonal planar. So yang ketiga kita determine dan shape. Trigonal planar. Trigonal planar. Okay. So soalan ni dia akan minta kamu describe hybridization process of boron in BF3. So bila describe hybridization process, kita perlu mula dengan ground state. So kita akan tulis ground state of B. Okay, so daripada periodic table, okay, actually kamu pun tak ada periodic table, tapi kamu boleh tahu dia punya period daripada proton number given, kan? Okay, so untuk boron, five.
Okay, 5 meaning 1s2, 2s2, 2p1. Okay, ini dari table yang dari exam kamu tu. Dia bagi proton number 5. Jadi kita tahu dia period 2. Okay, dan berapa valence electron sini? 3. Ya, 3 valence electron. So kita akan ambil valence electron ni saja untuk describe hybridization process. Sebab valence electron saja yang involved dalam bonding kan. Okay. So next kita tulis dia punya ground state. So 2s and 2p. So 2s2, 2p1. Okay. Kalau kamu baca tadi tu, dia punya guideline tu, bukan setiap masa akan excite. Okay, selalunya memang perlu excited state, tapi bukan semua molekul tu akan melalui excited state lah. Okay, macam mana kita tahu yang ni perlu excite atau tidak? Okay, kamu tengok daripada Lewis structure. So dari Lewis structure ni, kita ada tiga unpaired electron, tiga terminal atom. So tiga terminal atom meaning boron akan share dia punya elektron dengan tiga fluorine. So kalau dia perlu share dengan tiga fluorine, dia perlukan tiga unpaired elektron. So untuk form sigma bond ni, single bond ni, dia akan bagi satu, satu, satu. Kemudian fluorine ni pun akan bagi satu kan, untuk jadikan dia satu, ini pun satu, ini fluorine. Okay, barulah namanya covalent bond. Betul kan? Ya, Madam. Okay. So sekarang, dari ground state, boron hanya ada berapa unpaired elektron? Satu. Satu. Dia satu. Nak berapa? Dia mau tiga. Tiga. Dia mau tiga. Jadi, elektron yang berpasangan ni, okay, kita perlu jadikan dia single. Caranya, excitekan dia. Okay, so excitekan dia, gerakkan dia daripada 2S ni pergi kepada 2P yang kosong ni. So adalah step yang kedua, namanya excited state. Excited state of boron. So after excite electron daripada 2S, okay, ini tinggal satu. So ini tadi yang original asal tadi ni. So ini excite pergi sini. So jadilah tiga unpaired elektron. Okay, boleh sampai sini? Boleh. Okay. Boleh, then tadi kita dah determine type of hybridization of boron ialah sp2. Okay, yang ni tadi sp2. So sp2 meaning kita perlu mix 1s orbital dengan 2p orbital. So kita perlu mix yang ni 1s dengan 2p. Okay, excite meaning kamu letakkan orbital ni dekat-dekat. Okay, so kita perlu kepada third step iaitu hybridized state. Hybrid state of boron, so sp2. So s, p1, p2. So sp2. Okay, mixkan dia. So yang tinggal satu orbital 2p yang empty. Okay, sampai sini ada apa-apa orang tanya? Oh, Madam. So, dia excited tu sebab dia mau pair with each itu fluorine atoms. Minum. Gitu. Betul. Ya, betul. Kalau dia dah cukup, contohlah dalam ground state tu dia dah cukup ada tiga unpair kan? Jadi dia tak perlulah excite sudah. Oh, okay. Awesome. Okay. So tadi, okay sekarang ni, yang ni proses of hybridization. Okay, ni belum habis lagi. Kita perlu lukis orbital overlap. So kita tahu daripada step 3 tadi, drawing dia dalam bentuk trigonal planar. So ini, kita dah determine awal-awal tadi ni daripada Lewis structure, dia ialah trigonal planar. So kita tahu trigonal planar angle-nya ialah 120 kan? Dia macam ni, macam kipas tu. So kamu lukis. Mana mau lukis ni? Itu dulu. Oh.
Okay, so ini angle-nya mesti betul ya. Ini 120, 120, 120. Okay, betul ni. Okay, so kita label dia as beryllium. So ini beryllium. Okay, kemudian dia akan overlap dengan F. So F ialah original ataupun pure orbital. So F shape-nya ialah, sorry, F tu ialah yeah, dumbbell because dia di block P, group 17 kan. So dumbbell, bentuk dumbbell. So overlap dengan dumbbell, satu, dua, tak muat sudah ni, tiga. So tempat overlap ni, satu elektron dari F, ini dari F, ini dari F. Kemudian tadi kita ada unpair elektron yang tiga ni daripada boron tadi. So dia share. Okay, tempat overlapping ni yang high density of electron kan yang kita belajar petang tadi tu. So di sini pun ialah formation of sigma, sigma, sigma. Oh lupa, fluorine lagi tak tulis. So fluorine, ini F, fluorine, fluorine, fluorine. Okay, then kita perlu tulis hybridization untuk beryllium. So beryllium ialah sp2. So s1 p2, meaning kita perlu tulis sp2, perkataan sp2 tiga kali. Satu, dua, tiga. Okay, so ini namanya orbital overlapping, okay, drawing. Yang ini namanya process of hybridization. Selalunya soalan ni banyak markah dan kita ending dengan explanation. So explanation just bagi tahu apa dia punya type of hybridization. Apa type of hybridizationnya? SP2. Type of hybridization sp2, kemudian bagi tahu arrangement of molecule ialah trigonal planar. Molecular geometry pun sama, trigonal planar. Sebab ni basic molecular shape, jadi arrangement dengan ni sama, molecular geometry. Kalau ada lone pair nanti dia jadi berbeza kan. So ini pun sama, trigonal planar. Okay, lastly angle 120. Ya, 120 degree. Okay, so ini habislah satu set dia. Bermula daripada Lewis structure. Okay, kemudian determine type of hybridization. Ni mula dari Lewis structure, determine type of hybridization sp2 tadi. Kemudian yang step yang ketiga, kita determine apa dia punya molecular geometry, trigonal planar. Okay, yang keempat, process of hybridization, ground state, excited state, hybridized state. Okay, step number 7, orbital overlapping. Okay, last step, explanation. Okay, explanation boleh dalam bentuk ayat ataupun macam ni pun dah okey dah. Okay, ada apa-apa mau tanya? Macam Jadi explanation dia ni boleh buat dalam macam tu, jangan yang macam poin-poin begitu. Okay, madam. Okay, actually yang ni apa basic molecular shape sebenarnya, ini yang paling simple lah ni. Belum lagi ada lone pair, belum lagi ada multiple bond, belum lagi ion. Panjang ceritanya. Okay, sebelum kan kalau ikut valence electron boron ni, dia kan 2s2 to p1. So one electron dari 2s tu akan dia akan excited, so dia akan pergi to p orbital. Betul betul. Yang ini. Kan? Pergi pindah sini. Dia akan jadi, itu kah sebab dia jadi sp2. Lepas SP2. Tu kita kita mixkan dengan dua daripada dua p ni, betul? Oh, so that's why. Oh, okay, faham tak? Madam.
Yang tu kan ada valence elektron. Macam boron tadi dia punya proton kan 5. Lepas tu valence elektron 3. Dia sama juga kah dengan 3 sigma tu? Bersamaan dengan 3 sigma? Kah lain? 3 sigma tu dia terhasil daripada 3 single bond kan? Sebab saya nampak yang medium kira tadi tu ada 3. Lepas tu saya nampak kosong tambah 3. Lepas tu SP tu. Tu yang kasi clear. Yang ini, sebab untuk determine type of hybridization kita akan kira lone pair dengan sigma bond pada central atom kan? Okay, so central atom tak ada lone pair, so kosong. So sigmanya ada 3 sigma bond tu maksudnya 3 single bond, jadi 3. Apa kaitan yang valence electron tu, madam? Okay, yang valence electron ni kita guna, okay, apa tujuan tulis 1s2p1 ni? Sebenarnya kita nak tahu masa kita buat proses ni, ground state, excited state ni, kita nak tulis apa sini ni? Kalau kita nak tahu dia period berapa? Oh, iyalah. Sebab kamu punya apa periodic table bukan dia bagi yang bentuk dalam periodic table biasa-biasa tu. Dia bagi dalam table macam tu je kan. Dia bagi proton number kan. Kalau dia bagi proton number kita boleh tulis ni je. So kalau kita boleh tulis ni jadi kita tahulah dia period 2. Jadi kita boleh tulis bawah ni orbital diagram ni 2S kan. Tujuan untuk inilah. Okay, faham madam. Thank you. Okay. Ada lagi apa pun tanya? Tiada? Okey. Saya tak rushing ya. Kita ni macam cepat lah juga ni. Kamu tanya je apa pun tanya ni. Nanti cepat-cepat tak faham tak boleh juga ni. Okey, proceed ya. Okey, madam. Okey. So, yang ni semua ni ayat yang dia explain sebab ini nota. Jadi, kalau kamu baca pening-pening tu, tak payah baca lah. Tapi yang penting kamu faham yang tadi tu. Okay, sebab ni nota mestilah kena ada ayat-ayat kan supaya bila kamu baca, kamu faham tu. Okay, tapi sebenarnya sama je cerita dia. Dengan kalau dalam exam, boleh tulis jawapan macam ni. Yang tadi tu? Boleh, boleh. Macam ni je explanation dia. Okay, kita proceed untuk SP3. Dengar ke suara saya? Dengar. Okay, SP3. Okay, ini ulangan ya. Dia sama je ceritanya. 1S dengan 3P. Original orbital. So original orbital ada 4. 4 pure orbital. Okay, so dia akan hasilkan juga 4 hybrid orbital. So hybrid orbital ni namanya SP3. SP3. Okay, so contoh sini. Okay, so SP3 S1, P3 jadi 4. So dapatlah shape-nya sana tu, tetrahedral, so angle 109.5. Ni macam kaki mikrofon tu. Okay, contoh sini dia ambil CH4. Okay, so macam biasalah, tak payahlah kita tengok nota yang panjang-panjang ni. Kita tambahlah satu slide kosong. Okay, kita guna CH4 untuk HCH4. So first step, lukis Lewis structure. So Lewis structure, CH. Okay, second step, determine hybridization. Yang ni, okay, kalau dari tadi, dari awal soalan kita tak tahu dia hybridization apa. So kita calculate number of sigma and lone pair. So tak ada lone pair, ada 4 sigma. So 4 sigma dia ialah SP3. Okay, third step, apa dia punya molecular geometry? Tetrahedral. Yeah, so kita tahu dia SP3, 4, jadi tetrahedral. Okay, so ini kita perlu nanti untuk lukis. Okay, then kita describe hybridization process. So step number 4,
Describe hybridization process. So, bermulalah dengan ground state. Okay, ground state of carbon. So, carbon dari table relative atomic mass tu, 6. Oh, 6. 6. 1s2, 2s2. Okay, proton is 6, 1s2, 2s2, 2p2. So, valence-nya ialah 4. So, period 2, 2, 3. So, sini 2s, 2p. 1, 2, 3, 4. 2s2, 2p4. Okay, perlu kita undergo excite dia? Perlu kita excite dia? Perlu. Okay. Kenapa perlu excite? Sebab dia sebab ada bonding yang 4 hidrogen. So dia perlu overlap dengan 4 hidrogen. Jadi dia perlukan 4 unpaired electron. Sekarang ni dia hanya ada 2 unpaired electron. So perlulah kita excite ni. Sini ada kosong. So kita perlu excite sini bagi 2p yang kosong. So pergilah second step, excited state. Okay, next step, hybridized state. Hybridized state of carbon. So, tadi kita dah determine dari awal dia ialah sp3. So, sp3 meaning mix 1s with 3p. So, 1s, okay, maksudnya mix semua ni. Dengan 3p. So, namanya ialah sp3. Then, next step, menggunakan molecular geometry tetrahedral, lukislah orbital overlapping. So tetrahedral, 1, 2, 3, 4. Eh, lukislah sama besar ya. Okay, so ini carbon overlap dengan hydrogen. So hydrogen shape-nya apa? Bulat. Yeah, spherical. Bulat. Spherical, bulat, okay, then label, so sini carbon, ni hydrogen, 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 hydrogen. Okay, tempat overlapping ni ada elektron, satu elektron dari carbon. Ni dari carbon, ni dari carbon, ni dari carbon. Lukisan nanti tak payahlah color-color ya. Yang ni saya buat nota ni color-color lah. Okay. Ni dari hydrogen, hydrogen, hydrogen. Okay, apa lagi yang belum lengkap ni? Sigma. Ah, sigma. Sigma satu, tadi ada 4 sigma ni. 4 sigma, so mystic equivalent. 2, 3, 4. Lagi? Apa lagi yang belum habis? Lagi belum habis? SP3. Ya, okay. Berapa kali kena tulis? 4. Ya, 4 kali. 4 mendem. SP1, SP3, 2, SP3, 3. Dulu ada macam ni, masa apa ni final exam, dia tertinggal satu SP3 ni. Dia dapat dapat markah dia label dia. Sebab kurang, kurang label. Jadi kurang label, kuranglah markah, tak dapat markah. Salahnya sebab tak habis tulis SP3. Kan kesian budak ni. Okay, last explain apa nama hybridizationnya tu? Hybridization sp3 molecular arrangement tetrahedral. Molecular geometry pun sama, tetrahedral. Bond angle 109.5. Okay. Kita pergi ini SP3. Saya skip SP3D. Kita pergi SP3D2 ya.
cerita dia sama juga ni semua ni. Sebab ni tak ada lone pair, jadi simple je. Okay, so sp3d ni macam tadilah, mix 1s, 3p dengan 1d. So contohnya sini dia bagi s, apa ni, p, ph, ph5. Sama je. So ini period 3. Ini punya drawing dia. Okay, kita pergi untuk sp3d2. Okay, sp3d2 mix 1s orbital with 3p and 2d orbital. So original orbital kita ada 1, 3 and 2. So total ialah 6. So hybrid orbital pun kita akan dapat 6. Okay, so 6 meaning octahedral. So kita gunakan SF6 as an example. SF6. Okay, first step, restructure. So, sulfur bonded to 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6F. Okay, sulfur period 3, jadi dia boleh expanded. So, restructure macam biasa lah ya, lukis mesti complete ni. Ada lone pair semua ni. Okay, then count number of lone pair and sigma bond on central atom. Ada berapa? No lone pair. How many sigma? 6. Okay. 6 sigma. So meaning sp3d2. Yes. Okay. Then molecular geometry is octahedral. Octahedral. Step yang sama ni kita ulang-ulang. Kemudian number 4, pergi describe proses. Okay, start with ground state. Ground state of central atom sulfur. So dari periodic table, sulfur proton 16. Okay, 16 meaning, so sulfur 16. So 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Kan? Okay. Jadi sini dia punya valence ada 6, 3s2, 3p4. So yang tu yang kita lukis dalam ground state. Dalam apa tu, orbital diagram. 3s, 3p. So s ada 2, p ada 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Then excited state. Okay, sebelum kita lukis excited state, dia perlu excite ke tidak ni? Perlu. Okay, kenapa perlu? Sebab kena pair dengan 6 fluorine. Kena pair dengan 6 fluorine. Dia hanya ada berapa unpair? Hanya ada 2 unpair. Jadi kita perlu excite yang ini. Ini pun kita perlu excite. Okay, kita tahu period 3 dia ada 3D. Okay, so 3D dia ada tapi belum digunakan. Ingat ke yang soalan pasir tu, yang yang kita mention tu, kenapa OF2, S dia boleh SF4, SF2, SF6 kan? Iya, ah, itulah, inilah reasonnya tu. Excited state. So kita ada 3S, ada 3P, P ada 3S. Kemudian kita ada 3D, tapi 3D ni kosong. Tapi dia memang ada situ. Okay, so yang ni kita excite pergi 3D. Ni tinggal satu. So ini sini. Kemudian yang ni yang dua ni lagi pun sama, kita excite tinggal satu, satu lagi pergi sini. So ini yang asal. Jadi kita adalah berapa yang unpair ni sekarang? Six. Ya, yeah, kita adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Jadi 6 ampere daripada sulfur ni bolehlah overlap dengan 6 fluorine untuk form 6 sigma bond. Okay, sebelum pergi overlap, jadikanlah dia dulu hybridized state. Okay, mix semua 1s 3p 2d. 1s 3p 2d. sp 3d 2. Okay. So, mat ke ni? Lukis orbital overlapping. Octahedral. Octahedral. 1, 2, 3, 4. Di plane dia 4. Satu atas, satu lagi bawah. Okay. Kemudian fluorine ni shape apa? Dumbbell. Ya, sebab dia untuk P, ya. S. Jadi kita lukis untuk P. Dumbbell, ada 6 dumbbell. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so ini F. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, lagi label tempat overlap tu ada elektron. Betul, sulfur. Sulfur punya elektron. Kemudian fluorine punya elektron. Kita buat warna biru. Tak nampak warna biru. Buatlah warna hijau. Sini. Okay, dan label sp 3D2. SP3D2. 1. SP3D2. 2. 3. 4. 5. 6. Okey. Dah. Oh, ada lagi. Apa lagi? Ni, sigma. Sigma. Ya, sigma, sigma. Nanti hilang markah ni. Sigma, sigma, sigma. Sigma. Okey. 6 sigma. Dah kan? Okey dah. Okey. Explain hybrid, type of hybrid sp3d2, arrangement apa, octahedral, molecular geometry pun sama, octahedral, angle, bond angle 90 degree. Okey. 90. Hah? 90 degrees. Ya. Yeah. Okey. Yang ni kita cover untuk yang central atom with no lone pair. Kau mau sambung lagi ke? Okey, yang ni je dulu. Madam. Uh-huh. Yang hybrid state tu ba? Mau tambah kah yang bagian 3D itu yang 3 kosong? Betul. Okey. Terlupa. 3D yang kosong. MT. MT 3D. Betul. Ada satu. Kalau saya terlupa mana-mana, kamu beritahu ya. Berserabut sudah ni. Madam, yang bracket tu wajib ke tulis, madam? Yang SP3D tu punya bracket ni? Haa. Dulu kami tak lukis. Lepas tu masa pergi tanda kertas kan, dia cakap buat bracket. Nanti takut tercampur dengan yang tak digunakan ni. Okay. Itu je lah tujuannya. Kita buat je lah. Orang suruh kan. Buat je lah. Okay. Ada lagi apa-apa mau tanya? Okey, kalau tak ada, kalau kita sambung ni next week baru sambung. Nantilah kita tunjuk sikit ni untuk supaya kamu ada idea sikit. So tadi kita dah cover yang ni, okay, hybridization process of central atom with no lone pair. Okay, kita pergi yang kedua sikit. Okay, untuk determine hybridization
sentral atom yang ada lone pair. So contoh sini kita guna ammonia NH3 dengan H2O. So stepnya macam biasa, lukis restructure, predict hybridization macam tadilah. Kemudian molecular geometry, okay, prosesnya ada tiga. Okay, tengok yang number 6 ni. In some cases, excitation of electron is not necessary. Okay, in some cases, selalunya excite. Tapi kalau tak perlu excited state, okay, ada case dia nanti kita tunjuk contoh tu. Okay, kita ambil NH3, example dia. So draw new structure, NH3, new structure, so the N, H, ada satu lone pair. Okay, step number 2. Determine type of hybridization. Apa type hybridization? Kita akan count number of sigma and number of lone pair on central atom. So ada berapa lone pair? One, madam. Okay. Satu. One lone pair, sigma? Three sigma. Total ialah 4. So kalau 4 dia ialah SP3. Yes, SP3, betul. So SP3, jadi dia punya shape? Trigonal pyramidal. Yeah, dia ada dua, satu arrangement kan? Satu arrangement. Arrangementnya ialah tetrahedral. SP3. Tapi molecular geometrinya bukan tetrahedral sebab dia ada satu lone pair. Jadi dia ialah trigonal pyramidal. Okay, so ini yang membezakan. Yang tadi tu, example tadi semua sama. Okay, so step number 4, process of hybridization. Hybridization process. So start with ground state of central atom. So ground state of nitrogen. So dari periodic table kamu ni, nitrogen. So nitrogen 7. So 1s2, 2s2, 2p3. Okay, 2p3. So we write as 2s, 2p. So 2s2, 2p3. Okay, now kamu tengok Lewis structure, kamu tengok ground state. So dalam Lewis structure kita ada berapa sigma? Tiga sigma. Okay, so dalam ground state kita ada berapa unpairs? Tiga. Okay, so disebabkan ada tiga sini, ini pun ada tiga, jadi kita perlu tak excite ni? Perlu. Tidak. So dah cukup dah tiga unpair elektron daripada dua P ni untuk overlap dengan tiga hidrogen. So kita tak perlu excite daripada dua S. So untuk madam, kenapa lagi? Apa? Kenapa lagi? Kenapa tidak perlu excite? Okay. Untuk kita tahu perlu excite atau tak, kamu tengok Lewis structure. Lewis structure ada tiga sigma, meaning kita perlukan tiga unpair untuk overlap kan? So dari ground state nitrogen ni, dah ada tiga unpair dari dua P ni sudah ni. So termasuk lone pair tu. So yang ini sebenarnya dia represent lone pair. Ini actually represent lone pair. Ni kan? Ni ada satu lone pair. So ini lone pair yang dari 2S, yang 3 ni 3 unpair daripada 2P. Okay. Okay, so kalau kita tak perlu excite, apa yang kita perlu lukis di excited state? Dia mesti melalui excited state juga sebelum sampai hybrid state. Kita just copy yang sama dengan ground state. Okay, so kita tulis yang sama. Madam, yang lone pair memang di orbital S, start from orbital S.
Ah, ya. Yeah. Actually nanti ada juga di orbital P pun ada nanti. Example dalam water tu. Kalau okay. Dia lebih 8, kalau lebih 1. Ya, yeah. Kalau lebih 1 lone pair nanti dia ada di 2P. Di P orbital. Ini ada satu je lone pair, so dia letak di sinilah, di apa tu, 2S. Okay, so excited state jangan miss, jangan kamu tak tulis. Kita copy je yang daripada ground state. Okay, untuk hybridized state, kita perlu hybrid berapa S dengan, berapa P dengan S? Three. Ya, tadi kita dah determine dia ialah SPP kan? Ya. So, ya. Kita mix 1S dengan 3P. S3P. Okay. So, S ni ada lone pair. Kemudian P ni ada 3 unpaired electron. So, that's why masa untuk, masa tadi kita determine hybridization, kita include calculation lone pair. Okay, sebab dalam hybridization ni, dalam proses of hybridization ni, memang kita masukkan lone pair tu. Okay, so that's why dalam determine dalam Lewis structure tu, kita include calculation apa, kita involvekan juga untuk lone pair. Okay, so sp3 untuk NH3. Okay, so kita tahu tadi dia ialah arrangementnya ialah tetrahedral. So still kita akan lukis tetrahedral. Tetrahedral 1, 2, 3, 4. So ini ialah nitrogen. Okay, untuk lukis hydrogen, so kita tahu trigonal pyramidal. Trigonal pyramidal bentuknya macam ni kan, satu sini lone pair. Kemudian dia jadi macam ni kan. Okay, so hydrogen dia akan overlap dengan yang ke bawah ni. So sini hydrogen, hydrogen spherical. So yang ni ada, tapi kita tulis dia sebagai lone pair. Lukis dia sebagai lone pair. Okay, yang tempat overlap tu ada elektron. Elektron, elektron, elektron. Okay, label H, H, H. Sigma, sigma, sigma. So, kita akan tulis SP3 berapa kali? Tiga. Ha? SP3 tulis berapa kali? Empat. Bukan tiga. Satu S, tiga P. Jadi empat kali lah. Satu. Dua, tiga, ini pun include, empat. Okay, madam. Okay, sebab kita kira juga lone pair tu untuk menentukan hybridization dia. Okay, so sekarang kita explain hybridization, type of hybridization dia ialah sp3, kemudian arrangement, arrangementnya ialah tetrahedral. Ya, kita dah tulis awal pula situ. Tetrahedral, kemudian molecular geometry, trigonal pyramidal. Okay, bond angle. Okay, untuk NH3 ada specific bond angle berapa? One zero seven degree. Okay, so yang ini idea untuk kamu lah sebelum kita continue next lecture. Okay, kamu boleh cuba buat untuk H2O. Saya rasa nanti dalam tutorial kita belajarlah sikit ni. So, kamu cuba ni untuk H2O yang ada lone pair. Okay, so saya stop sini. Dah lebih masuk banyak ni. Sorry ya untuk ganggu kamu ni. Kamu kira ni, lebih. Okay, so ada apa-apa lagi mau tanya ni? Tiada, madam. Okay,
So kalau dah tak ada, kita stop sini. Thank you semua. Kalau apa-apa tak faham, nanti WhatsApp saya. Okay. Thank you, madam. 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 Good night, madam. Assalamualaikum, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.